Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Anda ingat tak filem James Bond yang dipanggil Goldfinger? Filem versi Malaysia dinamakan Gold Digger, iaitu seorang pisau cukur. Dalam dunia kewangan, Goldman Sachs adalah sebuah bank pelaburan multinasional Amerika Syarikat. Tapi di Malaysia, bank ini digelar Goldmine Sachs. Minggu lepas, di Mahkamah Amerika Syarikat dalam perbicaraan 1MDB, Roger Ng adalah seorang bekas eksekutif Goldman Sachs dan Timothy Leisner ialah bekas pegawai bank itu. Leisner berkata yang dia bukan saja meraih urus niaga besar di Malaysia, tetapi ia sempat mengadakan perhubungan sulit, iaitu affair, dengan sekurang-kurangnya 3 wanita Malaysia. Dalam video ini, pendedahan Leisner menunjukkan rakyat Malaysia dan juga komuniti antarabangsa betapa kehidupan beberapa orang golongan elit Malaysia ni cetek dan penuh munafik. Saya akan beri 10 alasan di mana pisau cukur dan Goldmine Sachs jadi masyhur dalam skandal 1MDB. Yang satu, persidangan mahkamah minggu lepas sepatutnya mengingatkan anda tentang persamaan kes 1MDB ini dengan kes membeli kapal selam Scorpene. Ramai anda mungkin sudah lupa tentang kes Scorpene. Tapi yang penting ialah ini. Sekiranya ada wang yang terlibat, kita akan temui seks, skandal dan si penggoda. Dalam kes Scorpene, rakan baik si banduan Najib Abdul Razak ialah Razak Baginda. Razak Baginda telah mengendalikan pembelian kapal selam dari kontraktor Perancis iaitu DCN. Penterjemah Baginda ialah model Mongolia Altanzuya Sharibu. Setelah perjanjian Scorpene berjaya dirundingkan, kedua-duanya melawat Eropah dalam sebiji kereta sport Ferrari. Dalam skandal Scorpene, Najib masa itu ialah Menteri Pertahanan Malaysia. Dalam skandal 1MDB, Jolo yang perancang, tetapi Najib yang memberi kuasa plan itu dilaksanakan. Kedua-dua Leisner dan Ng dengan bantuan Jolo terlibat dalam penipuan yang mempunyai cap jari Najib pada seluruhnya. Kedua-dua kes 1MDB dan Scorpene melibatkan berbilion-bilion ringgit wang dan jangan lupa ya, banyak hubungan seks, skandal dan si penggoda. Sekiranya anda belum menghubungkan titik-titik itu ya dalam kedua-dua kes ini, pautan biasa kedua-dua kes ini ialah Najib. Alasan yang kedua, dalam kes Scorpene, Razak Baginda ada perhubungan sulitnya dengan Altanzuya di Eropah. Kita diberitahu dalam kes perbicaraan Roger Ng, bekas pekerja Goldman Sachs tu, Leisner telah aktif dengan beberapa perhubungan sulit dengan wanita di Malaysia. Leisner beritahu mahkamah perhubungan ini bermula pada tahun 2003 dan kekal selama 10 tahun. Kekasihnya pada masa itu ialah Rohana Rozan, eksekutif siaran Miasat dan bekas ketua pegawai eksekutif Astro Malaysia Holdings. Pada tahun 2013, Leisner ingin memutus hubungan mereka. Tetapi ia kata Rohana mengancam untuk memaklumkan pihak berkuasa mengenai peranannya, iaitu Leisner dan Ng
dalam skandal 1MDB. Leisner dakwa yang Rohana suruh ia seludup 10 juta Amerika dari dana 1MDB untuk membelinya sebuah rumah di kota London. Jadi, untuk kepentingan diri masing-masing, sebuah rumah dibeli untuk menutup mulut kekasih Leisner. Ini soalan saya. Siapa yang rugi? Rakyat yang rugi. Kerana ini perkara 1MDB dan Rohana sepatutnya report pada pihak berkuasa. Alasan yang ketiga. Semasa perbicaraan, kita diberitahu yang walaupun Leisner ada hubungan sulit dengan Rohana, iaitu hubungan semenjak 2003, tetapi ia juga masa tu berkahwin secara sah dengan perempuan yang lain. Dan dia sempat juga mempunyai hubungan sulit dengan anak saudara bekas Ketua Menteri Sarawak. Leisner kata ia pernah bertunang dengan anak saudara bekas Ketua Menteri Sarawak tu, tetapi akhirnya tak jadi berkahwin dengannya. Tapi itu bukan akhir ceritanya, kerana Leisner berkata dia ada mempunyai hubungan sulit satu lagi dengan anak perempuan seorang duta Malaysia ke Amerika Syarikat. Ini satu soalan. Kalau perhubungan sulit antara Leisner dan Rohana adalah rahsia terbuka, mengapa JAKIM atau polis moral tak kacau hidup mereka? Adakah polis moral serang kelamin B40 kerana mereka bukan masyarakat tinggi dan tak ada kabel ke atas? Alasan yang keempat. Dalam perbicaraan Roger Ng dalam kes 1MDB ni, Leisner mendakwa bosnya tahu, sedar yang ia ada dua lagi hubungan sulit dan kedua hubungan sulit ni ada berkaitan politik. Pada 2009, Leisner, Ng dan Jolo telah pergi ke Beijing bertepatan dengan lawatan rasmi pertama Najib Abdul Razak ke luar negara sebagai Perdana Menteri. Dalam lawatan ke Beijing tu, teman perempuan Leisner ialah anak saudara bekas Ketua Menteri Sarawak. Dan ia mengaku mereka ada hubungan sulit. Hubungan ini penuh konflik kepentingan, iaitu conflict of interest, kerana majikan Leisner ada menjalankan perniagaan di Sarawak. Jadi, mengapa majikannya tidak hentikan perhubungan ini antara kedua Leisner dengan anak Ketua Menteri, bekas Ketua Menteri Sarawak tu? Apa terjadi pada checks dan balances ataupun semak dan imbangan dan juga mekanisme kawalan, control mechanism, untuk menentukan tiada berlakunya konflik kepentingan? Alasan yang kelima. Kita tak ada hak nak melarang sesiapa yang ingin berhubungan sulit. Itu kehidupan peribadi mereka. Tetapi Rohana dari Astro telah mengetahui tentang penyelewengan wang 1MDB dan Leisner dakwa yang ia menggunakan pengetahuan itu untuk memeras ugut bekas kekasihnya supaya ia dibeli sebuah rumah yang datangnya dari pencurian duit rakyat, iaitu duit 1MDB. Kalau dakwaan Leisner dipasti betul dalam mahkamah, jadi maknanya rumah dekat kota London itu kepunyaan rakyat Malaysia. Jadi, bilakah Ismail Sabri akan merampas balik rumah kediaman London itu dan kembalikan rumah itu kepada rakyat? Alasan yang kelima. Walaupun Rohana menyedari perbuatan Ng dan Leisner makan duit 1MDB, ia sanggup berdiam diri kerana nak dapat rumah di kota London.
Adakah kerajaan Malaysia menghukumnya dan tarik balik anugerah datuknya? Jais dan JAKIM sepatutnya siasat kes Melayu elit macam ini. Tetapi mereka yang dari B40 dan orang seperti Loh Siu Hong dan Nur Sajat yang disiasat. Mengapa? Nur Sajat dan Loh Siu Hong tidak curi duit rakyat. Tetapi yang Datuk atau Tan Sri yang suka curi duit rakyat. Dan yang mereka ni yang tak ada maruah. Rakyat biasa bekerja kuat dan tidak mencuri. Tetapi mereka masih menderita. Alasan yang ketujuh. Selama 2 dekad, Rohana memberikan syarahan tentang peranan wanita, tentang wanita korporat dan bagaimana wanita perlu berusaha lebih keras untuk mencapai cita-cita mereka. Ia tahu tentang jenayah yang dilakukan oleh Leisner dan Eng, tetapi dia enggan melaporkannya. Jadi, tingkah laku dan sikapnya memberitahu cerita yang berbeza. Tidak melaporkan Leisner dan Eng berkata banyak perkara mengenai personalitinya. Kesemua wanita yang hubungan sulit dengan Leisner menggambarkan degradasi moral mereka. Adakah sesetengah wanita Melayu amat naif atau sangat murah? Kesemua wanita-wanita ini boleh memegang jawatan tinggi. Mereka mempunyai keluarga yang ternama, tetapi mereka tak ada maruah langsung. Alasan yang ke-8. Leisner mendakwa hubungannya dengan Rohana adalah rahsia terbuka. Tapi kita tahu yang di Kuala Lumpur, di KL, terdapat banyak hubungan tersebut di kalangan masyarakat yang tinggi di Kuala Lumpur. Perempuan Eropah dengan lelaki tempatan Malaysia dan juga wanita tempatan Malaysia mempunyai hubungan dengan lelaki barat yang selalunya pegang peranan korporat yang tinggi. Satu bekas CEO yang dibawa ke Malaysia untuk menyelamatkan Malaysia Airlines System berlepas sebelum kontraknya tamat. Dakwaan ialah ia ada hubungan sulit dengan seorang wanita tempatan dan isterinya marahlah. Perhubungan rahsia terbuka Leisner bukan yang pertama dan yang terakhir. Kita tertanya-tanya, mengapa polis kawat lebih aktif dengan golongan B40 tetapi pasangan yang tidak berkahwin dari masyarakat tinggi yang tidur di hotel bintang 5 tak pula kena siasat? Mengapa? Alasan yang ke-9. Pada masa dulu, hubungan antara lelaki yang bukan Islam dengan wanita yang Melayu telah menyebabkan si lelaki terpaksa menukar agama dan berkahwin dengan wanita Islam itu. Pasangan ini selalunya dari golongan berpendapatan rendah. Tetapi jarang sekali orang barat dan penduduk Muslim wanita elit kena tangkap basah. Adakah mereka ni lebih berhati-hati? Atau ada satu lagi sebab mengapa polis moral mengelakkan mereka? Pasangan yang duduk hotel bintang 3 atau rumah penginapan yang selalunya kena serbu atau kena raid oleh moral polis. Tapi kelamin yang dalam hotel bintang 5 tak pun kena serbu. Jelas sekali tindakan moral polis antara 2 darjat. Satu undang-undang bagi kaum petani dan satu lagi untuk golongan elit. Dan alasan yang ke-10. Rakyat Malaysia yang tinggal dan bekerja di kota London sedar bahawa sesetengah kawasan
penuh dengan hartanah ahli politik dan kaum elit yang membeli rumah sana mungkin dengan hasil pengubahan wang haram. Masyarakat yang elit di Malaysia nampak saja bergaya dan berpelajaran, tetapi mereka patut dihina kerana mereka tidak ada moral compass dan tidak ada integriti. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.